pada 20 Mei lalu satu cadangan yang menjadi bualan hangat telah dikeluarkan oleh kerajaan iaitu mengenai cadangan untuk mengkaji semula had umur persaraan wajib yang ditetapkan pada usia 60 kepada 65 tahun. Cadangan tersebut telah diberikan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Datuk Seri Azalina Osman Said yang mengatakan bahawa langkah ini wajar dipertimbangkan selaras dengan usaha meningkatkan tenaga kerja berpengalaman sejajar dengan peningkatan jangka hayat rakyat Malaysia dan tren global negara maju. Dalam isu ini, kerajaan yakin dasar ini bukan sahaja mampu mengekalkan kepakaran dalam sektor pekerjaan, malah memberi lebih fleksibiliti kepada rakyat dalam merancang persaraan mereka. Namun, isu ini mengundang pelbagai reaksi daripada pelbagai pihak, daripada semua golongan umur dan lapisan masyarakat. Saya rasa untuk peningkatan uh, had umur untuk pension itu tidak wajar sebabnya kalau nak diikutkan dalam skop kerja yang sekarang ni saya nampak makin lama makin berkurangan disebabkan dengan teknologi dengan AI benda tu akan jadi menyukarkan anak-anak muda untuk mendapatkan kerja sebab sekarang ni pun melebihi daripada 30% anak muda yang baru bergraduasi uh, tak mendapatkan kerja dalam jangka masa 6 bulan. So benda ni benda yang patutnya kita kena cuba elakkan. Pada pendapat saya memang tak setuju lah kalau saya sebagai kaki kerajaan sebab um, kalau had 65 tu rasanya kalau dah batuk pencen dah. Ha, uh, kalau 55 pun dah rasa dah berbaloi dah pencen untuk kaki, uh, untuk kaki kerajaan kita bagi peluang kepada anak-anak muda lah pula. Uh, mungkin sebab kita pencen. Hmm. Uh, sebab dia orang takut kot Banyak kan Lagi lama berservis Uh, budak baru kan lagi banyak kot pencen bila kita yang kekal lama ni hmm. mungkin masih uh, taklah banyak kos kerajaan tanggung bila kita capai umur 60 tahun membangkai risiko yang kita akan tanggung terutama macam ayah perempuan penyakit lah nombor satunya kan naik tangga turun tangga supaya saya dulu cikgu uh, persara persara cikgu jadi benda-benda tu akan uh, maksudnya memang menyusahkan lah uh, kan Vietnam Takat ni saya pun Dah pencet 56 ni Bukan hanya pada uh, Pada Kesihatan kita Mental juga kan uh, Sekarang ni dengan AI Dengan apa kan Jadi memang Kalau umur-umur 65 tu Kita nak menerima benda tu Satu yang Amat payah lah kan Sedangkan macam saya Sebelum pencen pun Saya terpaksa uh, Minta tolong yang Macam Bayi-bayi ni kan Yang pandai IT kan eh? Jadi nak kita nak tunggu Sampai 65 tahun Satu benda yang amat tak logik lah pada saya uh, Homo hype sekarang ni pun dah uh, Dah lama sangat Tipe perkhidmatan yang sedia ada lah Kalau 65 lagi lama Why not kita fokus pada generasi yang akan datang Yang boleh ganti dengan new idea Perasanaan yang baru Benda-benda uh, yang baru yang boleh Mungkin orang boleh bagi cadangan Bermanda kita yang dah bekerja sampai 65 tahun Mungkin produk uh, produktiviti tu dah berkurangan uh, Bagus kita generasi-generasi yang baru ni Kita angkat Masukkan dia dalam sisi government punya staff Contoh kita dah tahu Hard contoh lah eh Dalam uh, government staff Kita contoh ambil satu department Ada 3,000 orang Mungkin on that time Dah ada 20 orang lebih Yang sepatutnya Dah berpension pun Tapi disebabkan hak umur 65 tahun ni 20 orang A new generation tak boleh masuk Yang boleh bagi Idea-idea yang baru Yang untuk Jabatan tersebut Bagi saya rugilah Sememangnya, ramai daripada mereka yang kami sempat temubual tidak bersetuju dengan cadangan yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan mengenai isu ini. Persoalannya, sejauh manakah kenaikan umur persaraan daripada 60 tahun kepada 65 tahun ini akan memberikan impak dan kesan positif terhadap negara jika dasar ini dilaksanakan. Baik, tajuk yang agak panas mari kita bedah siasat berkenaan dengan uh -huh. apa yang berlaku uh, ini hanyalah baru cadangan tetapi yes. kita nak mendengarkan apakah sebenarnya uh, pendapat ada yang tidak bersetuju, ada yang bersetuju. Jadi hari ini kita nak terus perkenalkan. Mungkin boleh kita bincangkan lebih lanjut daya berkaitan ya. dengan topik ini, eh cadangan usia persaraan sehingga 65 tahun setuju atau tidak. Ya, jadi kita bersama dengan Dr Siti Munirah Muhammad Faizalim, Lim, iaitu pensyarah kanan Jabatan Pertabiran dan Keadilan Sosial, Fakulti Sastra dan Sains Sosial, Universiti Melayu. Selamat datang. Terima kasih daya. Dan juga kita ada Cik Muhammad Iza Afifi Haji Abdul Hamid, itu Presiden Majlis Belia Malaysia. Jadi kalau kita ikutkan hmm. daripada perkongsian video sebentar tadi, uh, lingkungan umur yang berbeza uh, dan uh, ada yang setuju, ada yang tidak. Hmm. Dan tentunya kita nak tanya sendiri daripada panel kita, kita mulakan mungkin dengan doktor. Uh, apa pendapat doktor tentang uh, isu untuk kita lanjutkan persaraan ke 65 25 tahun? Setuju atau tidak? Okay. Uh, terima kasih Daya, terima kasih Faria. Saya rasa macam Faria mention tadi, eh, tajuk ini memang hangat sekarang. Mm -hmm ah uh, terutamanya apabila uh, Datuk Azrina hmm. dia bercakap tentang per umur persaraan lanjutan hmm. ni kalau kita tengok dari konteks untuk pelanjutan umur persaraan ni dah lama dibincangkan hmm. sejak 2019 pun dah ada yang membincangkan adakah kita perlu uh, lanjutkan usia sehingga 65 tahun kalau kita tengok dari segi konteks global hmm. eh secara purata tahun 2020 kebanyakan negara telah uh, meningkatkan usia persaraan sehingga umur 65 tahun hmm. tu secara purata dan seperti kita tengok paling paling dekatlah kita punya jiran, negara jiran Singapura dia ada bawa konteks Reemployment Act sendiri di mana dia memang umur persaraan sehingga 63 tahun tetapi dia menggalakkan untuk bekerja semula uh -huh. reemployment up to 68 tahun dan based on pendapat umum tu kan, kita dapat tengok mm. semua tak setuju lebih mm. kurang oh, Mungkin C Izzat pun menanglah kali ni kan bila <laughs> dalam konteks uh, setuju atau tidak ni dia sangat luas betul tak kita bukan cakap soal semata-mata isu keuangan. Yeah. kita mm. mengambil kira konteks kesihatan fizikal dan mental mungkin nanti akan dibincangkan lebih lanjut sebelum kita lihat eh untuk Malaysia sendiri umur persaraan telah berlaku beberapa perubahan sejak 20 tahun yang lepas mm. daripada 50 ke 55 tahun 55 ke 56 dan 58 up until maksimum sekarang 60 tahun. Hmm. Tapi bila tanya wajar atau tidak, hmm. soalan tu pun juga bahaya nak jawab <laughs> eh kalau saya cakap wajar dia ramai, ramai against tapi kita cakap dari segi konteks keseluruhan. Hmm. Malaysia kita dah lama uh, status negara menua hmm. ataupun dalam uh, English ni kita panggil aging nation hmm. di mana pada tahun 2020 kita merangkumi 7% warga emas di Malaysia. Hmm. Dan along the way 2030 kita akan merangkumi 15% iaitu hmm. negara tua, hmm. age nation. Okay, term dia berbeza. Jadi kita kita risau terutama dari segi aspek keuangan sama ada simpanan mencukupi hmm. dan keterjaminan uh, untuk uh, persaraan sebentar nanti. Kalau kita tengok ya, dari segi kajian menunjukkan ya, daripada Kazanah dan juga uh, uh, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja, KWSP menunjukkan sebanyak 68% kebanyakan warga Malaysia tidak mempunyai simpanan mencukupi. Hmm. Ha, kalau tanya sekarang ni kita semua cukup tak kalau kita umur insya-Allah hmm. panjang umur cukup ke tidak? Hmm. Itu benda yang kita rungsingkan. Tetapi bila wajar atau tidak, saya berpendapat bahawa wajar tetapi perlu secara bersasah. Hmm. Okay, hmm. perlu bercer bersasah dan juga bersyarat hmm. dan mengikut flexibility. Maknanya kata hmm. flexibility tidak semua orang berumur 60 tahun sihat. Hmm. Tidak semua orang berumur 30 tahun sihat. Ha, itu pun hmm. masalah juga. Kadang-kadang 60 tahun lebih aktif daripada kita. So benda tu disebabkan oleh kecanggihan teknologi dan juga kesihatan, banyak aspek-aspek yang perlu diambil kira sebelum kita menentukan uh, sesuatu uh, isu tentang pelanjutan usia bersaraan ini. Hmm, nah, saya okay. cukup setakat itu. Kita nampak macam usia uh, 65 tahun tu kalau dilanjutkan sebab kita memikirkan maka bandar tadi doktor ada cakap simpanan tak cukup hmm, dan sebagainya. Betul -betul. Tapi bagaimana pula Izzat mungkin ada pandangan bahawa kalau misalnya 65 tahun dilanjutkan 5 tahun lagi dilanjutkan, bagaimana pula yang adik-adik kita yang baru selepas habis belajar dan sebagainya kan adilkah buat mereka sebab kalau kita cakap pasal oh cukup kesimpanan dan sebagainya mereka dah ada pengalaman pekerjaan tapi yang baru nak masuk ke dalam pekerjaan bagaimana pula Betul. tapi uh, terima kasih atas jemputan. Yang pertama, kalau tadi doktor mewakili 7% ataupun 15% uh, warga negara Malaysia saya pula mewakili hampir separuh rakyat Malaysia yang berumur mungkin 18 ke 40 eh, 18 ke 40 kita anggap sebagai belia di Malaysia ini yang mungkin yang 30 ke 35% yang kita anggap sebagai produktif yang lebih produktif yang mempunyai produktiviti yang tinggi dalam negara kita yang saya rasa sudah tentu tidak bersetuju dengan had umur 65 tahun inilah Yang mana kita rasakan bahawa masih ramai lagi Untuk makluman setahun kita mengeluarkan hampir 300 ribu graduan hmm. Yang mana adakah sekarang ini isu unemployment Dan juga unemployment masih lagi isu yang besar dalam negara kita Ya yes, sudah tentu isu pengangguran ini berkurangan semakin tahun Semakin berkurang Tapi pada masa yang sama 300 ribu ini Kalau kita tidak memberikan kerja yang baru Atau ada penggantian kepada hmm. Uh, kata pekerja-pekerja yang sudah senior ini kita risau di mana mereka akan pergi kalau tadi ada uh, yang mengatakan bahawa sudah kerisauan antara kerisauannya ialah berkaitan tentang teknologi ataupun AI mm. uh, ke Kementerian Sumber Manusia sendiri menyatakan bahawa pada 2030 hampir 1.4 1.4 mm. uh, juta kerja kemungkinan akan berisiko disebabkan AI ini mm. sekarang ini nak tambah pula kata uh, pekerja ataupun persaraan yang 65 tahun. Tapi pada masa yang sama, saya, kita bersetuju Maknanya kalau kita tengok negara-negara lain yang sudah pun ke arah aging society, hmm. kita tak boleh nafikan bahawa kita negara juga Malaysia akan ke arah tersebut. Tapi persoalannya adakah sekarang isunya? Yang pertama. Yang keduanya ialah sekarang ni negara kita, kalau doktor katakan kita ni adalah aging society, bagi saya ya. Tapi pada masa sama, kita masih lagi mempunyai 30 belia dan juga tenaga yang produktif yang patut kita pergunakan yang kita gunakan untuk negara. So instead of 70% ini kita kena harus fikirkan 4, 30 ke 40% rakyat Malaysia yang mempunyai umur yang produktif yang sebenarnya kalau ikut standard antarabangsa kita masih lagi dianggap sebagai youthful nation ataupun negara yang masih lagi mempunyai uh, umur muda hmm. yang patut kita guna untuk negara. Baik, hmm. uh, kalau kita dengar dari sini satu hmm. perbualan yang saya rasa wow, masing-masing ada uh, apa fakta-fakta ya? fakta hmm. dan juga titik pandangan yang berbeza. Jadi kepada semua penonton Malaysia hari ini, kami memang mengalu-alukan anda sebenarnya untuk menelefon kami, yeah. uh, utarakan pendapat anda uh, tentang topik kita hari ini iaitu nombor telefon kami 03220179 5, 4. Jadi kalau anda ada buah pandangan, silakan. Sebab hmm. kita betul-betul nak tahu sebenarnya. Uh, sebab kalau ikutkan uh, isu ini masih lagi dalam pertimbangan. Dan semuanya orang kata open for discussion. Mm -hmm. Okey, jadi kalau uh, Dr. Siti Munira sendiri melihat ya, katanya tentang aging nation. Dan kalau ikut secara global juga, uh, kalau di Australia uh, lebih daripada 65 tahun, 67, so, 67, 67. tahun. Mm -hmm. um, jadi kalau melihat kepada Uh, kepakaran uh, hmm. ini salah satu lagi yang mereka sebutkan kenapa kita perlukan lagi uh, mereka ini untuk menambah umur bekerja sebab mereka punya ekspertis kepakaran dalam hmm. bidang kerja yang katanya tidak mengganggu pun uh, belia sebab belia harus uh, kiranya meniti tangga kan untuk sampai ke arah uh, mereka pakar dalam satu bidang bagaimana pendapat doktor sendiri gitu dia saya, saya rasa menarik yang tentang kepakaran tu okey mm -hmm. okey bila kita sentuh tentang konteks kepakaran saya juga bersetuju dengan Cik Izzat okey kita dekat sini agree to disagree lah eh untuk uh, konteks di mana uh, isu pengangguran tu dulu okey mm. di mana uh, youth society melebihi cuma a uh, concern kita dekat sini eh untuk yang bakal pembuat dasar ni adalah adakah kita perlu bertindak apabila telah terjadi tahun tersebut. Mm -hmm. Contohnya kita nak tunggu adakah kita dah jadi aging nation baru kita nak prepare. So sekarang ni adalah persiapan untuk lanjutan usia persaraan ni adalah uh, persiapan kita menghadapi negara tua. Kalau kita tengok secara statistik, ya, maaflah saya banyak share statistik ya, because kita sentiasa melibatkan angka. Okay, secara globalnya, uh, percentage of youth ni, okay, percentage of older adults akan outnumber, akan mengatasi percentage uh, golongan muda pada satu tahap nanti. Yes. Jadi bila uh, yang dah seperti yang dah berlaku di Jepun lah. Jadi ini memang kita panggil sesuatu yang memberi ancaman dari aspek ekonomi dan untuk uh, memastikan okey di mana ekonomi sebuah negara itu terjamin kita perlu pastikan adanya okey adanya uh, kita panggil uh, kerja okey labor labor force yang mana mampu untuk terus bekerja tapi untuk menjawab soalan daya tadi saya rasa betul tak semestinya apabila kita lanjutkan usia persaraan 65 tahun akan menjejaskan okey akan menjejaskan peluang pekerjaan golongan muda okey ini based on statistik yang kita dapat lihat okey employment rates of older versus young ini adalah daripada OECD countries okey kalau tengok antara United Kingdom, Finland, Iceland mereka lihat okey dua generasi yang berbeza ini saling melengkapi hmm. they are competing instead of competing each other sebab hmm. apa okey yang Daya uh, mention tadi sangat benar ya sebab di mana kepakaran untuk umur seperti sajalah dalam uh, institusi pendidikan. Okey untuk profesor kita contohnya kalau kita tak uh, lanjutkan usia 65 tahun uh -huh. kita tak ada orang muda yang boleh terus mengisi. Saya sendiri pun tak boleh terus isi. Jadi kita memerlukan seseorang yang berpengalaman, berkepakaran sebagai mentor. Jadi maksud melanjutkan usia ni kena fahamnya konteks dia. Kita bukan menyekat yang okay, menyekat peluang golongan muda untuk mengisi kekosongan. Uh -huh. Okey sebaliknya kita mempunyai okey orang yang lebih berpengalaman, uh -huh. stable dari segi emosi dan juga kalau kita aspek bukan saja pendidikan dari segi profesional macam perubatan dan juga kejuruteraan dan sebagainya mereka memerlukan seseorang untuk jadi mentor Baik. untuk guide. So saya rasa itu yang kita perlu fahamnya sebab kadang-kadang mereka cakap Oh, bila kita lanjutkan usia, banyak tak ada pekerjaan. Ha, sebenarnya hmm. bukan, dia bukan sebegitu. Baik, saya ada soalan lanjutan mm -hmm. untuk okay. diberi. Tapi mungkin uh, kita ada pemanggil. Kita raikan dulu pemanggil kita. Betul. <laughs> ha. Okey, uh, teruskan. Encik Siapa yang tanya? Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Tak dengarlah. Tak, tak boleh. dengar soalan Encik ha. Roslan. Encik Roslan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ah kena kena kuatkan lagi suara tu. Ah. Ah. ah selamat pagi. Selamat pagi. Okey, Cik Roslan Ahmad dari Taman Melati Kuala Lumpur. Ah okay. okay, ada soalannya. Yeah, yeah. Ya yeah, ya yeah, yeah. saya ada soalan. Saya mengikutilah ah uh, perkembangan ah uh, pen statement daripada menteri ini. Okey, saya pun dah nak uh, sampai ke umur 60. Ya Allah mm -hmm. berapa tahun lagi. Yang saya perhatikan ada setuju atau tak setuju ni bergantung kepada uh, naratif masing-masing lah. Yeah. Cuma saya terkhiran sikit lah dalam banyak-banyak perbincangan ni ada satu yang kekurangan, iaitu pandangan yang uh, apa ni? Yang dari segi rohani, dari segi hubungan keluarga. Mm. Ya, yeah. selama bekerja. Perhubungan keluarga mungkin renggang. Masing-masing sibuk bekerja. Kan? Dan yang keduanya daripada segi agama. Kita ni orang Islam lah. Eh? Ya, jadi kita punya masa ibadat tu. Masa bekerja ni rasim, Nak kejapan pansikan apa semua tu. Subuh pun tengah jalan. Subuh pun dekat highway. Kan? Contoh lah. Jadi saya cadangkan. Umur 60 ni cukup-cukup lah. Ya, hmm. Allah bagi kita tu bonus baik. umur. Hmm. Jadi lepas 60, dah retire, habis kamu masuk dengan family. Keluarga. Masuk mm -mm. dengan dengan family, dengan keluarga, cucu, anak-anak. ya. Yeah. Dan juga yang paling penting, ibadah kita. Hmm. Kalau, kalau bagi, bonus umur tu. Yeah, 5 baik. tahun ke 10 tahun, tak apa lagi kita mati. Itulah cadangan saya. Baik. Dapatkan satu pendapat daripada segi rohani dan juga hubungan kekeluargaan. Baik. Ya? Terima kasih, Terima kasih, Terima kasih. Uh. Terima kasih, Cik Ruslan. Ini memang luahan hati ya. ya betul. Ah daripada mereka hmm. yang berusia yang kata hampir nak masuk 60 tahun. Betul. Hmm. Kerespon okay. yang kita suka sebenarnya bila kita dapatkan pandangan kan. Betul. Aa, daripada si, uh, sisi pandangan yang mungkin kita tak berapa nak fokus sangat tetapi mm. betul. Hmm. Betul waktu bersama keluarga. Pas <laughs> waktu bersama keluarga. Tadi okay. uh -huh. saya uh, saya nak ah uh, ada rintitan daripada jawapan doktor tadi. Uh -huh. uh, doktor cakap uh, orang yang berpengalaman ni perlukan untuk menjadi sebagai mentor. Uh -huh dan tidak mudah untuk mendapat pelapis gantian. Adakah Cik Izzat bersetuju? In a way, ya. Yeah. Tapi pada masa yang sama kalau yang paling utama ialah jangan kita pukul rata semua. Adakah uh, semua pekerjaan itu memang perlu sampai 65 tahun? Ya, kita tak nafikan ada sesengah pekerjaan yang memang perlu sampai 65. Contohnya, mm. hakim. Memang sekarang ini sudah dilaksanakan ialah umur uh, persaraan hakim ialah umur 65 tahun. Kalau kita tahu bahawa nak mencari ataupun nak seorang hakim itu memakan masa dan juga pengalaman dan juga ada mungkin sesengah pekerjaan contohnya lecturer pensyarah mm -hmm. yang memang pakar dalam sesuatu perkara itu kita perlukan sebab tu kita ada emeritus professor kita ada professor apa tu uh, jenis banyak jenis profesor lah hmm. itu menunjukkan bahawa memang kita memerlukan kepakaran tapi pada masa sama adakah kita memerlukan kerani yang sampai umur 65 tahun hmm. adakah kita memerlukan driver sampai 65 tahun hmm. adakah kita memerlukan orang kata pekerjaan-pekerjaan lain yang mungkin memerlukan fizikal yang sampai 65 tahun hmm. mungkin yang memerlukan brain ataupun yang memerlukan kepakaran sesuatu ya kita tak nafikan, kita hmm. memerlukan mereka. Sebab itu, uh, isunya ialah, isu pokoknya ialah adakah kita nak pukul rata semua hmm. 65 tahun. Hmm. Itu yang pertama. Yang keduanya, isu pokok kalau berkaitan tentang kewangan ini, adakah sebabkan persaraan semata-mata. Isu pokok bagi saya sebenarnya ialah berkaitan tentang adakah gaji sekarang ini ialah gaji yang bersesuaian. Hmm. Itu isu yang pertama. Yang pertama, adakah gaji yang kita terima sekarang ini adalah cukup untuk mereka hmm. sampai ke 60 ataupun 65 tahun. Okay. Yang kedua, adakah maknanya Uh, 60 ke 65 tahun ini uh, ya yang paling tentu lah. yang kedua ialah literasi kewangan hmm. sebagai contoh kalau gaji RM10,000 sehari sebulan kalau mereka tak pandai menguruskan kewangan pun menjadi isu yeah. so dua isu pokok yang sebenarnya yang boleh kita hubungkaitkan tentang isu pencin ataupun hmm. had umur ini, tak semestinya 65 tahun, kita bawa sampai 65 tahun menyebabkan hmm. mereka ini mempunyai kalau tak ada ilmu tentang pengurusan kewangan pun akhirnya tak ke mana juga betul So, kita setuju atas hmm. setengah pekerjaan itu yang memang memerlukan sampai 65 tahun. Mungkin sampai 70 tahun pun mungkin kita boleh sesuaikan. Hmm. Tapi pada masa yang sama adakah kita nak pukul rata semua pekerjaan itu sampai 65 tahun? Hmm. Adakah kita memerlukan 6 driver kata hmm. pemandu lori contohnya 65 tahun dan sebagainya. Okay. Uh, itu okay. isu yang yang okay. menjadi soalan di peringkat MAM lah. Okay. Orang muda. Baik. Hari ini tajuk <laughs> macam banyak respon eh. Betul-betul. Oh, <laughs> Kalian banyak peminat ni. <laughs> Okey, kita sebenarnya ada komen di Facebook kami iaitu pun sama juga kalau tengoknya hmm. ada yang setuju atau tak setuju. Kita baca Amin, Amin. Nurudin, ya. Hmm. Rasanya elok seperti sebelum sebelum ni. Sekadar pada usia 50, 55 tahun bersara. Yang hampir usia bersara akan tenang dan yang lebih muda meneruskan pekerjaan. Namun pada masa kini tak dinafikan negara menghampiri negara tua dan mereka berusia masih relevan untuk bekerja. Hmm, Nazar Nazrul kata, Naz, Nazar Nazratul, pada saya memang tak sesuai lanjutkan. Soal 65 tahun ni sepatutnya warga emas ni kerja akhirat. Bukan dunia lagi, Astagfirullahalazim Nazar mahu sifar banyak-banyak eh. Okey, Mahadi Sadiran. Asal setuju dilanjutkan ke 65 sebagai option. Pilihan untuk terus berkhidmat bersyarat sihat, kompeten dan skill critical. Hmm. Okey. Hmm. Dan... Zaharina Zainal, uh -huh. saya setuju jika umur persaraan 65 tahun hanya untuk pekerja-pekerja yang mempunyai kepakaran dalam sesuatu bidang sahaja di Malaysia ini. Untuk bekerja, untuk pekerja-pekerja biasa ini, elok setakat 60 tahun sahaja. Ah. ah ini saya saya rasa saya teringat balik perkataan doktor bersasar betul uh, Oh saya banget okey okay. <laughs> saya saya tengok yang eh, pasal akhirat tu siap okey dia cakap uh, okay, okay. kita tunduk ya hari ni banyak uh, apa kerohanian hari ni uh. okey uh, saya betul bila kita saya pun saya rasa kita semua setuju satu benda eh sesuatu sesuatu perkara kita lakukan terutamanya konsep bersasar ni telah common lah dalam kerajaan madani hmm, sekarang kita hmm. banyak bincangkan tentang setiap benda subsidi gaji hmm. semua perlu bersasar seperti juga dengan uh, pelanjutan usia persaraan perlu bersasar dan bersyarat hmm. dan sebenarnya untuk saya kongsikan eh di mana saya setuju atas sebab di mana sesetengah pekerjaan dan sektor tertentu memerlukan kepakaran dan memerlukan orang mentor mm -hmm. dan satu lagi, kalau kita tengok apa yang membolehkan seseorang untuk melanjutkan usia itu, bersasarnya dalam contoh konteks bersasarnya adalah mereka perlu ada kriteria kelayakan ataupun kita panggil eligibility mm -hmm. rules dalam tu. di mana kalau kita tengok dia memerlukan satu, perlu ada penilaian kesihatan mm -hmm. kesihatan fizikal, sebab sekarang bila kita cakap orang tua yang selalu maksud konotasi negatif tu banyak sangat daya. Oh, kalau warga emas ni tak larat, penat, tak mampu nak jalan, anak tangga susah, tapi jangan terkejut ya, sekarang warga emas mendaki hiking lagi hebat Betul. pada hmm. saya. <laughs> ha, okay. Jadi benda ni dia perlu tengok first thing penilaian kesihatan sama ada mereka mampu tak dari segi contoh kalau driver kalau kalau masalah penglihatan mungkin dah bahaya mendatangkan ancaman kepada masyarakat yang lain hmm. jadi bersasar juga bukan saja kesihatan tapi juga aspek kognitif kadang-kadang hmm. mereka rasa mereka mampu tak ada penyakit eh. contoh hmm. uh, nak betul tak ada penyakit kecil manis darah tinggi penyakit penyakit tak ada jadi tetapi tengok dari segi kognitif mungkin mereka uh, mengalami masalah cepat lupa Okey untuk suka saya kongsi dekat sini ya kadang-kadang mungkin tak faham. Uh, masalah demensia ni sangat uh, lazim berlaku dalam kalangan warga emas. Kenapa? Dan berdasarkan kajian menunjukkan mereka yang telah contoh kita kita semua dah terbiasa bekerja. bekerja. Betul. Tiba-tiba dia berhenti. Hmm. Terutama dari segi sektor pendidikan lah. Bila dia berhenti, dia tak ada rutin harian yang hmm. dia buat. So otak secara-secara dia akan mengecut. mengecut. Hmm. Dia akan menyebabkan demensia dan penjagaan demensia ni bukan sesuatu yang kita panggil bukan murah. Memang hmm. memerlukan perjalanan jangka masa panjang. Jadi apabila wujudnya okay, pelanjutan usia uh, sehingga 65 tahun ini dia membuka ruang dan peluang hmm. kepada warga emas untuk baik. memilih. Okey, okay, baik. Okey, kita nak dengarkan uh, konklusi lah mungkin daripada Izzat sendiri uh, tentang uh, kita punya topik hari ini. Silakan. Tentu, so, wakil orang muda kita tak bersujur lah. Okay. Tapi sama kita ah uh, saya kata lah, yang paling penting ialah jangan pukul rata. Betul. Uh, ada sesengah profession yang memang kita berikan pengecualian hmm. tapi pada masa yang sama ialah ya kita boleh terima bahawa negara kita sudah ke arah aging society hmm. tapi bukan sekarang. Yeah. Okey, mungkin kata-kata uh, terakhir sedikit? Akhir kata, like, uh, kita tak. bersetuju dan tidak bersetuju pada masa yang sama. Okey, <laughs> saya bagi pihak yang lebih kepada wajar tapi perlu bersyarat dan bersasar. Baik. Itu yang paling penting. Hmm, baik, sebenarnya hmm. perbincangan hari ini membuka kita punya <laughs> yeah. ruang minda untuk fikirkan uh, tentang wajarkah persaraan uh, dilanjutkan ke 65 tahun. Wajar atau tidak, hmm. kena adil lah. Betul? Kan? Sebab hmm. kita ada generasi muda, kita ada apa yang saya lihat macam kita ada pelapis generasi muda yeah. dan mungkin kita perlu ada yang kelompok berlapis yeah. yang lebih berpengalaman mm -hmm. untuk mendidik yang baru tu, Maknanya yeah. kena keseimbang juga. Yeah, dan Terima okay. kasih kepada anda yang uh, tak, memberi tak berhenti memberi respon. Terima kasih. Hmm, saya uh. nak jumpa Nazah <laughs> <laughs> Baik, Terima kasih banyak-banyak <laughs> ucapkan buat Dr. Siti Mudirah, Muhammad yeah, Faizal say. Lim dan juga Muhammad Aizat Afifi Haji Abdul Hamid. Terima, yeah. banyak. terima kasih banyak-banyak. Dan kepada anda semua, uh, sebentar lagi kita ada lagi perkongsian menarik di Malaysia hari ini. Jadi hmm. jangan ke mana-mana.